Assalamualaikum, saya Misa binti Harmin. Saya Nur Azra binti Ali. Okey, pada hari ini kami akan mengulas mengenai keadaan ekonomi global, perdagangan global, pelaburan FDI global. Seperti yang kita ketahui, pertumbuhan ekonomi di banyak negara dijangka terus terencat. Ekoran Kemelestatan Ekonomi Global yang berterusan kesan daripada suasana ekonomi dunia yang suram pada tahun ini. Malaysia tidak bersendirian menghadapi cabaran ekonomi global. Negara lain juga turut menerima kesan keadaan ekonomi yang tidak menentu sekarang. Ekonomi global dijangka lebih mencabar pada tahun 2016 di mana data IMF menunjukkan pertumbuhan ekonomi global akan lebih perlahan, iaitu daripada 3.6% kepada 3.4%. Selain itu, perdagangan dunia dijangka menyusut daripada 4.1% kepada 3.4%. Ini adalah kerana kebanyakan ekonomi negara seperti Afrika Selatan, Amerika Syarikat, Brazil dan China dijangka berkembang lebih perlahan. Harga minyak jatuh merundum ke paras terendah dalam tempoh 12 tahun pada harga 29 US dollar setong. Ekoran tindakan Arab Saudi menjual simpanan minyaknya pada harga yang lebih rendah ke Eropah sebagai tindak balas terhadap campuran Tehran dalam konflik di Syria dan Yemen. Sementara itu, nilai ringgit telah menyusut berbanding dolar Amerika sebanyak 11.3%, iaitu daripada RM3.77 pada Jun 2015 kepada RM4.25 setakat 27 Januari 2016. Presiden Bank Dunia Jim Yong Kim berkata pada Januari 2016, mendapati pertumbuhan global 2016 masih lemah tetapi sedikit meningkat daripada 2.4% pada 2015 kepada 29% pada tahun ini dengan pemulihan ekonomi di negara-negara maju. Malaysia sendiri telah membuat adjustment kepada bajet 2016 setelah mengambil kira keadaan ekonomi global, kejatuhan nilai mata wang dan kejatuhan harga minyak serta harga komoditi yang memberi kesan langsung kepada pendapatan minyak negara dan pendapatan ekspor. Laporan Bank Dunia itu berkata kelembapan ekonomi yang dialami kebanyakan negara membangun akan meroncakkan usaha membasmi kemiskinan dan turut memberi kesan kepada peningkatan kadar pengangguran di banyak negara. Pertumbuhan ekonomi dunia pada 2016 akan banyak bergantung kepada momentum di negara-negara maju, kestabilan harga komoditi dan pertumbuhan ekonomi China yang kini mengalami pertumbuhan yang sederhana. Pertumbuhan ekonomi di negara-negara maju dijangka meningkat kepada 4.8% pada 2016 daripada 4.3% pada tahun lalu, kata laporan itu. Perubahan komuniti ASEAN yang tahun ini boleh memainkan peranan penting bagi membantu merangsang ekonomi negara anggota pertumbuhan serata itu. Malaysia dijangka mencapai pertumbuhan sederhana dalam aliran masuk pelaburan bersih tahun ini atau mengekalkan paras yang dicapai tahun lepas hasil daripada keyakinan berterusan pelabur. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamed berkata aliran bagi suku pertama kelihatan menyokong unjuran itu dengan pelaburan langsung FDI asing kasar tinggi sebanyak 28.73 juta ringgit daripada 26.01 juta ringgit yang dicatatkan dalam suku pertama tahun lepas. Malaysia kekal dalam kalangan 15 negara utama yang perusahaan multinasionalnya terus berkembang walaupun keadaan tidak menentu global sekarang. Menurut laporan itu, pemulihan berterusan FDI global seiring dengan aliran masuk FDI global yang diunjur berkembang sebanyak 11% kepada AS 1.6 trilion pada 2015, 1.5 trilion US dollar pada 2016 dan 1.7 trilion US dollar pada 2017. Sementara itu, gabungan aliran masuk FDI ke Asia Timur dan Asia Tenggara meningkat sebanyak 10% pada 2014, mencecah paras paling tinggi dalam sejarah sebanyak 381 bilion US dollar.
The government expects the country's total trade numbers to expand 2% this year, faster than the 1.2 growth to 1.47 trillion registered in 2015. Export grew by 1.9 last year, despite a challenging economic environment to reach 779.95 billion, while import grew by a marginal 0.4%. Malaysia also posted a trade surplus of RM94.29 billion last year, marking the 18th consecutive year that it has recorded a trade surplus. Malaysia's main export partners are China, Singapore, Japan, the United States and Thailand, primarily selling electrical and electronic products, which accounted for 36.3% of total exports. To encourage more export activity, Mustafa had earlier said in a report that the Trans-Pacific Partnership Agreement (TPA) would open up more opportunities for Malaysia's small and medium enterprise (SMEs). To support the motion, the Malaysia External Trade Development Corporation (METRADE) has partnered with Generasi Muda Berjaya (GMB) to come up with a Generasi Muda Berjaya of New Exports Gen X program. It is aimed at increasing the involvement of the Mitra youths in the export business. From the table given, it shows about the WEO update now project global growth at 3.4% this year and 3.6% in 2017, slightly lower than the forecast issued in October 2015. Growth in advanced economies is projected to rise to 2.1% and to hold steady in 2017, a slightly weaker pickup than that forecast in October. Overall activities remains robust in the United States, but there are also challenges stemming from the strength of the dollar, which is causing the US manufacturing sector to shrink marginally. Growth forecasts for most emerging market and developing economies reveal a slower pickup than previously predicted. Growth is projected to increase from 4% in 2015 and 4.7% in 2016 and 2017 respectively. But this overall number fail to do full justice to the diversity of situation across countries. The cause of global economic problems, starting from the Chinese rebalancing, which could bring more international spillover through trade, commodity price, and waning confidence. Besides, further appreciation of dollar and also a sudden bout of global rice aversion. Lastly, an escalation of ongoing geopolitical tensions in a number of regions, which could affect confidence and disrupt global trade, financial flow, and tourism. From the graph show, we can see that the Malaysian Institute Ekonomi Research Mayor estimate Malaysia gross domestic product growth for 2016 at 4.7% compared to the estimate 4.9% growth for 2015. Executive Director Dr. Zakaria Abdul Rashid said the country's economy will continue to be domestically driven and remain fundamentally strong, but the stabilization issue will need to be addressed. The stabilization issues include weakening domestic macroeconomic fundamentals like narrowing net current account surplus of the balance of payment, continuing net portfolio outflows, ringgit depreciation, and tightening of domestic liquidity condition, he said. Malaysian manufacturers were cautioned on manufacturing activity with poor performance by most industries in Q4 2015, contributed by slow local orders and
deterioration in external orders, and this is expected to be continued in the first quarter of this year. That's all from us. Thank you for watching our video.